Okey, assalamualaikum. Baiklah. Baik, ayah macam ni. Okey, sekejap eh. Semoga sihat lah aku insyaAllah. Baik, ayah dengan ayah kali macam ni. Sebetulnya ngecek ni bahaya kan ni. Kena cek kan ni. Ngecek kan ni bahaya ni. Takutnya ada benda-benda asing ni. Ni samak ni. Sibuk samak ni. Warna samak ni. Tak sihat lah kau samak dah. Kita ayam sekejap lah. Ayam. Kat mana si ayah ni? Misteri sungguh. Ya macam ni, aku periuk tau. Macam ni. Okey, rakan sahabat. Ini kita ikut ayah sekejap lah. Kita ayah dah. Ini kat mana ni? Itu kubik lah. Setelah mati ni sekejap ni. Ini kubik kat mana? Kalau dah 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ekor. Oh, dah netah ni. Dah netah dengan sahabat lah. Netah. Kaki-kaki harap netah lah. Sebaiknya, kena pelapur tu lah. Baiknya gelap ni. Kaki-kaki hancur penuh. Apa benar ni? Allah Allah. Cuma kaki ni subhanallah. Jatuh habis. Habis ni. Abah semua. Api sini. Op. Tobi macam. Kita tobi ah. Kita tobi. Ai foto. Semakir tu ni. Oh, hai tadi abih nak mai tadi ni. Ai foto dah. Oh, nyakit ni. Mana ayah dia mak? Tak mana ayah mak? Oh, ayah tak duduk. Tua. Ambil air. Banyak cerita ni. Sekejap eh, sahabat eh. Settle sekejap. Settle yellow. Settle yellow.
Kaili.
ስለሆነ
kiver satu bak kita air omi. Oh, simpel loh. Tahu pes ni lah. Kemudian sini. Okey sahabat semua, hari ini boleh juga serang. Isi air lo. Isi air lo. Itulah dogi si air. Saya lepas semua, harap saya lakukan dah. Okey, harap dah. Perlu, sama tak perlu. Moga apa kita pas kalau tiga hari banget sudah anak suruh, anak suruh, suruh anak. Pak suruh juga ni, anak suruh. Allahumma salli ala Muhammad. Ini kita cakap lah. Kena wiring kat mana? Anak suruh. Dua suruh anak. Apa yang api itu di mana? Semua. Jawab kita sedih kemahal ni. Satu fit dah dia. Sini lah. Pecah. Okey dah. Jadi ya, sekejap. Isi air sekejap lah. Isi air. Itu dia. Laku dah air. Sekejap.
jumpa semua. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.